bakar ayam. Oh, Danny bakar ayam. Asam suri. Danny. Ah, tu dia. Nampak ni. Makan ayam. Ayam ni. Kita yang Bakar pelak mana? tadi semua pelakor ini semua. Bakar. Ha? Makan. Makan ayam. Makan ayam. Daripada tadi, kau nak masuk, semua lepek. Ah, tu dia. Toke ayam bakar ayam. Ah. Toke ayam bakar ayam. Toke ayam. Di mana bang ni ke? Nah, kecau satu. Dengan peda tengah kat peda ni, peda tengah koyan. Ah, ni dia toke ayam lipis. Perda kecau satu. Mana nama kedai? Nama kedai? Apa ni pasar mini kecau? Kedai 2 tingkat. Beratas boleh makan-makan. Tak ada atas kosong lagi. Kosong dah. Aduh, hari tu makan kat atas tu. Buat jamuan hari tu. Iya. Ni dia toke ayam bakar ayam. Lampu. Bakar di tepi sungai. Sungai Lebak. Sungai Lebak. Memang kelabu. Betul. Sebab saya ada dulu.